negara. Sebanyak 200 rangkaian penjagaan diri dan kesihatan koop farmasi disasar dapat diwujudkan menjelang 2025. Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Angkasa, Datuk Seri Dr. Abdul Fattah Abdullah menggalakkan entiti koperasi yang berminat untuk turut serta dalam bidang farmasi ini. Koop Farmasi bermatlamat menjadikan angkasa antara saluran yang berjaya menguasai industri farmasi negara. Kita amat mengalukan dan insyaAllah angkasa akan membantu. Apa yang dibantu oleh angkasa ialah branding. Kemudian kita juga dari segi ubat-ubat, pembekalan. Kita akan beli secara pukal. Ini antara strategi untuk mengurangkan harga. Dari segi angkasa, kita allocate untuk revolving credit. Maksudnya nanti diorang ambil barang dulu lah. Ambil barang dulu antara 100 hingga 150 ribu nilai ubatan tu. Nilai ubatan tu, dan mereka ada tempoh tentulah bayar balik lah. Beliau berkata demikian selepas memeterai perjanjian bersama Koperasi Pelaburan Kakitangan Bank Muamalat Malaysia Berhad Koputra bagi penubuhan Koop Farmasi yang ketujuh. Koop Farmasi kini dalam peringkat awal menggunapakai kemudahan sistem digitalisasi kesihatan di mana pesakit boleh mendapatkan khidmat nasihat pakar kesihatan secara dalam talian. Seramai 30